Dia ada sakit sihir yang dalam perut apa semua keluar darah tak henti-henti macam period tu kan. Lepas tu dia dia nak makan mustanir. Tapi lepas saya tu tak bagi lagi sebab dia nak pergi umrah. Saya takut ada kesan untuk ibadat dekat sana kan. Untuk pengetahuan puan, saya dah selalu pergi umrah. Orang tu memang mutawif, sentiasa berzikir. Kita fikir bila kita pergi umrah, jin tak kacau kan. Sebenarnya bila pergi umrah, bila suami saya ruqyah kan, memang benda tu pun keluar dekat tanah suci. Jadi puan tak kasih dia sebab takut mengganggu pergi umrah. Sebab sebelum tu sampai dia makan ada kesan lah sebab dia tindak balas pada tubuh badan kan. Lepas tu dia makan mustanir. Tu sebelum ni dia rasa badan dia kena cakar-cakar. Tapi tak ada kesan yang keluar daripada badan. Tapi bila dia makan mustanir, kesan parut tu keluar dari badan dia. Cakar-cakar tu bika. Ada punya kesan, reaksi pengguna biasanya dia akan bertambah lagi keluar sakit, terutama tengkuk. Kalau dia pernah ada benda yang, tengok apa sihir yang orang tu buat. Yang saya tahulah suami saya cakap. Macam lebam, lepas tu dia rasa gelisah, rasa ada macam benda yang nak keluar dalam badannya. Kalau orang tu, mungkin orang tu dia kuat zikir, bila dia makan mustani, sometimes dia akan keluar macam, yang buluh. Jarum itu memang normal, tapi kalau dah tak tahan, kalau keluar darah lagi kena cepat cari ustaz yang boleh bagi rawatan dia. Okey, seterusnya yang pengguna tu macam mana lagi? Sekarang ni dia dikasih lagi lah makan, tapi dia cakap kesan dia tu macam cakar-cakar tu keluar lah, dia kesan calar tu. Okey. Tapi sekarang ni dia masih lagi, tapi kesan dia tu tak macam mula-mula dia kena sihir tu. Pengguna takut tak nak beli produk ustaz ni? Tak. Tak takut? Sebab dia cakap positif. Sebab dia cakap dia rasa ringan badan dia. Rasa ringan? Okey, orang yang kena sihir selalu badan dia rasa berat. Lepas tu orang yang kena sihir ni, suami saya cakap, tak boleh duduk bawah pokok pisang, tak boleh keluar pada waktu maghrib, tak boleh makan buah pisang, tak boleh dekat, tak boleh dengar muzik. Itu pantang-pantang dia. Yang anak yang kena lumur tu macam mana? Okey, saya ada seorang lagi customer. Dia anak dia nangis, setiap malam nangis. Dia sampai dalam patang tu dia nangis lagi. Sampai pergi rumah ustaz, bawa pergi hospital, still lagi nangis. Lepas tu dia tak tahu nak arah nak buat macam mana. Dia ambil mustanir tu, dia bancuh dalam air. Lepas tu? Air kosong tu, dia buat tawar lah kan. Dia ambil, dia lumur muka. Dia basuh kepala, dia basuh kaki. Lepas tu anak dia sembuh? Anak dia lepas pada tu tak nangis mana lah. Nangis budak macam nak makan macam tu, rasa lapar macam tu kan. Tapi kalau nak nangis untuk malam-malam tak ada. Sawan tangis lah tu. Tapi okay, alhamdulillah lah. Sebab sekarang ni cakap, dulu tak boleh tidur. Suami isteri tak boleh tidur sebab anak dia nangis macam tak keluar air mata, tapi dia nangis. Nangis je? Mata, kalau anak kena ada gangguan, biasanya dia menangis non-stop terutama pada waktu maghrib. Ataupun dia suka tengok atas kan? Tengok atas, mata dia tengok atas. Itu maksudnya anak tu diganggu. Dia nampak benda. Yang ni okey alhamdulillah. Lepas dia lumur kat muka baby. Sekarang puan yakin juga produk mustadir? Alhamdulillah yakin. Okay. Cuma puan dia banyak tolong saya sebab yelah boleh buat duit sampingan. Okey, puan kerja apa? Saya kerja tani. Dekat? Dekat pejabat hospital, pejabat swasta. Alhamdulillah. Ni buat jutawan bonda ni part time je lah? Part time. Okey, alhamdulillah. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan murah rezeki lagi. Okey, alhamdulillah. Sama-sama perkongsian kita. Nanti kita jumpa lagi. Assalamualaikum.